masyarakat Tionghoa dekat negeri Johor terang tak takut pada parti PAS. Walau bagaimanapun PKR DAP mereka sangkut sokong selama-lama ini, tapi pada pilihan kecil tenang, walaupun di kawasan kuat MCA, tapi masyarakat Tionghoa 70% sokong calon PAS. Oleh itu saya nak nampak dekat Sarawak, tak kira bangsa, Ibang ke, Bidayu ke, Melayu, Melanau ke, orang Cina ke, kita sokong PKR, sokong DAP dan sokong PAS. Pastikan kita rampaskan kerajaan negeri Sarawak. Boleh tak? Bukan untuk pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat PKR atau DAP, tapi untuk masa depan anak cucu kamu. Sebab kalau kita biarkan Tai Mamuk BM menjadi kerajaan, bukanlah mereka jadi bankrupt, tapi anak cucu kita jadi bankrupt, negara kita jadi bankrupt. Itulah BM, bankrupt negara. <笑>我们不改变的话是国家破产，不是我们讲的。首相署部长已经告诉我们，马蒂讲2000年要成为先进国，他说我们不改变的话， 2019年就成为破产国，不是回教国，是成为破产国，那个才是事实。2019年破产国，2020年怎样成为先进国？马蒂卡特，当罗布罗布罗， kita boleh jadi negara maju. Tapi Idris Jalah, menteri dalam jabatan Perdana Menteri kata, kita jika tak berubah, Malaysia akan jadi bankrupt pada tahun 2019. Mati mau jadi negara maju 2020, kita jadi bankrupt 2019. Dalam satu tahun, macam mana kita boleh berubah? Jajah kuih tombol, jaga sesuatu. Hentu renin tanda jaga lingsiu, 国政沙洲国政领袖说，不要西马的政治领袖来。在座各位不用怕，穆伊丁来，他很大志，比小弟还要大志，我们叫他大水牛了。Satu kerbau besar dari negeri Johor, timbra Perdana Menteri Muhyiddin, jangan kaku pada dia. Kalau dia pandai, dia bersih, tanggilah dia. Masa dia menjadi menteri besar negeri Johor, tanha si Muhyiddin si Rohu Johor Johor Da Chen 的时候， 楼州今天欠债12亿 1.2 billion hutang negeri Johor, tapi 600 separuh itu 600 juta ringgit adalah dipinjam oleh Tan Sri Muhyiddin. Wang ke mana? Tolonglah saya tanya dia. Dia sampai Sarawak, you tanya dia. Toto Bu, suruh saya tolong tanya Tan Sri, ke mana 600 juta ringgit dipinjam oleh Tan Sri semasa Menteri Besar negeri Johor? Dia wawin ha, 做罗湖州州大城的时候，刘议员跑去哪里了？借来讲要提升我们自来水。罗湖州过年的时候，华人没有水冲凉，我们看到见面的时候不讲恭喜发财啊，是问你长醉了喂？Itulah kebijaksanaan pemimpin Barisan Nasional. Kalau kita tidak berubah, harapkan gerbau itu boleh panjat pokok. Lagi baiklah kita berubah sendiri. Besok undilah Pakatan Rakyat, undilah PKR, DAP, termasuk PAS juga. Pasti mereka masuk ke dalam Dewan Undang Negeri Sarawak. Sebelah pemimpin PAS yang kata orang Kristian boleh pakai perkataan Allah dan Alkitab, itulah pemimpin PAS ni Aziz. Seorang pemimpin Islam yang terbuka, 回教堂的领袖，其实呢，独立的政府，比如槟城、雪州，所以三个州人民大家一起改变，可以不可以？可以。谢谢大家。 Kita sama-sama berubah untuk anak cucu kita. Terima kasih。好，好的，谢谢我们啊，来自 DAP， 来自行动党的罗佛州的反对党领袖吴成豪医生。 好的，那么接下来要向大家介绍的是我们。